sirih belipat sirih pinang sirih dari pulau mutiara pemanis kata selamat datang awal bismillah pembuka bicara assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua panel salam apa khabar semua alhamdulillah selamat datang ke podcast jom sembang at LTA hari ini kita membawakan satu pertubuhan iaitu budaya warisan langkawi ke program podcast kita ini ada bersesuaian dengan program Langkawi bercerita busana Melayu di mana kita akan memperkenalkan busana-busana Melayu yang unik uh, di lapangan terbang antarabangsa Langkawi. Projek ini uh, untuk melestarikan uh, geopark di mana uh, kebudayaan merupakan salah satu elemen yang perlu dilestarikan di Pulau Langkawi terlebih dahulu. Uh, di sini Uh, saya memohon uh, ketiga-tiga panel kita ni Untuk memperkenalkan diri terlebih dahulu Sebelum kita meneruskan uh, kepada agenda seterusnya Silakan Terima kasih saudara moderator Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Saya Haji Sajilan bin Maisa Presiden Persatuan Penggiat Budaya Warisan Langkawi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Zain Farel bin Muhammad Zarul El Farah Saya ahli muda Budaya Warisan Langkawi. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Hairul bin Bahari. Saya AJK Persatuan Penggiat Budaya Warisan Langkawi. Okey, terima kasih kepada semua panel. Okey, um secara umumnya saya ingin uh, minta Haji Sazilan untuk memperkenalkan terlebih dahulu iaitu pertubuhan uh, budaya warisan ini untuk kita sama-sama mengenali. Uh, apakah ia uh, apakah fungsi dia uh, ataupun apa yang boleh kita bersama-sama bekerjasama lah dengan persatuan silakan uh, persatuan penggiat budaya warisan langkawi ditubuhkan pada uh, 5 hari bulan April 2023 sebelum wujudnya persatuan penggiat budaya warisan langkawi kami bergerak secara uh, sendiri secara individu ataupun secara grup ke kecil Okey. dengan cara pergi sarapan pagi dengan memakai uh, tanjak, memakai busana, busana rakyat. Pakai yang simple-simple untuk memperkenalkan kepada orang ramai. Setelah perbincangan, hasil perbincangan di antara uh, saudara pengasah kita, Halim GP, Ustaz Fidaus dan Razali. Jadi kami uh, menubuhkan Uh, satu persatuan yang sehingga kini yang diberi nama Persatuan Penggiat Budaya Warisan Langkawi ataupun lebih dikenali dengan uh, Budaya Warisan Langkawi oh, Ok, so dia bermula daripada minat dan juga bersama dengan kawan-kawan uh, yang punya minat yang sama eh, sehinggalah bergerak menjadi sebuah pertubuhan lah dekat sini Ok, so dengan sinonimnya dengan kita kata minat dan juga uh, kekuatan uh, tim busana ni saya nak minta juga supaya dikongsikan kepada semua tentang keindahan dan keunikan busana Melayu tu sesenget. Musilah. Ah, busana Melayu ni sebenarnya kalau kita uh, nak berbusana, jadi jangan takut untuk berbusana. Kadang-kadang orang nak memulakan apa berpakaian dalam bentuk busana ni dia fikir terlalu uh, complicated. Sebenarnya dia tak complicated. Uh, kita boleh memakai Uh, baju celup belanga ataupun baju melayu bersongkok kemudian kita pakai sampin itu dah dikira sebagai sebahagian daripada busana uh, yang macam cara kami pakai ni adalah busana lengkap uh, busana lengkap uh, dia ber ciri-ciri uh, dia, dia kena ada tanjak ataupun tekolok uh, baju keris, bengkong, kain sampin bila kita menggayakan busana ni di dalam sesuatu majlis dia ada aura khas yang tersendiri hmm. Okey, Haji macam uh, benda ni telah dilakukan oleh budaya warisan uh, rasa macam mana tentang penerimaan masyarakat di Langkawi terlebih dahulu tentang apa kembalinya berbusana secara formal lah saya nampak sekarang ni uh, permulaannya bila kita bergerak secara grup yang kecil bila kita memakai busana kita pergi ke kedai-kedai uh, makan, kita pergi ke shopping komplek Orang nampak agak janggal. Dan kita pun permulaannya kita pun berasa agak janggal juga. Tapi lama-kelamaan setelah uh, benda ini dimartabatkan dan di diwawarkan dan banyak yang NGO-NGO uh, yang uh, mula join untuk berpakaian busana. Jadi sekarang ni dah dah alhamdulillah dah menjadi satu uh, fenomena yang diikuti oleh masyarakat ramai oh, ok agak menarik lah itu uh, setia maklum lah kita berada di Pulau Langkawi adakah pengalaman-pengalaman uh, budaya warisan sendiri bersama dengan pelancong-pelancong asing yang ada kat sini mungkin dia ada bagi apa maklum balas ke ataupun ada kita bagi dia mencuba ke ha, ada tak dia boleh budaya warisan benar uh, kita kadang-kadang kita ada diberi kesempatan kepada budaya warisan langkawi untuk membuat Pameran Di dalam majlis-majlis uh, Yang ada di Langkawi Kita untungnya Langkawi Sebab kita ada kepelbagaian program Yang melibatkan uh, tahap uh, Daerah, negeri, kebangsaan dan antarabangsa Jadi bila kita berpakaian macam ni Kebanyakan pelancong dia Berminat untuk uh, mencuba memakai Jadi kita uh, Boleh buat demo dan kita cuba bagi dia pakai lah. Dan dia uh, Mengambil gambar untuk Kenangan Dan dia mem, uh, mempraktikkan budaya kita di Langkawi. Maknanya sebenarnya ramai pelancong yang minat hmm. dan dia amat suka sebab kebanyakan pelancong bila dia pergi ke suatu negara, dia pergi ke satu negeri dia mencari apa itu budaya yang sedap sesuatu kawasan itu. Jadi bila kita berpakaian busana adalah sesuatu yang terbaik untuk kita perkenalkan kepada masyarakat antarabangsa bangsa. Orang su secara umumnya uh, memang penerimaan daripada orang luar tu sangat baiklah dan juga masyarakat kita sendiri buat masa sekarang saya juga nak berkongsi lah saya kira saya ada juga ahli bud budaya warisan itu Adi yang mana sekarang uh, dia tengah menyiapkan busana kepada orang Perancis saya bertanya dengan dia dia cakap kraft tangan memberikan nombor telefon dia dan orang Perancis tu hadir untuk buat baju lah untuk perkahwinan apa tak silap saya so itu dah salah satu bentuk saya kata penerimaan orang uh, luar mengenai busana kita lah ok untuk makluman uh, di Zazilan uh, projek kita kali ini adalah untuk memperkenalkan pakaian dan busana kita iaitu lelaki dan perempuan dan kanak-kanak dan kita gunakan waktu acara yang besar di Langkawi iaitu Lima Langkawi 2025 dan kita bekerjasama dengan Malaysia Airport Berhad kita bekerjasama dengan Tourism Malaysia Langkawi dan juga Kolej Komuniti Arau, Kolej Komuniti Baling dan juga Kolej Komuniti Sabah Bernam yang mana Kolej-Kolej Komuniti ini menyediakan busana-busana ini okay, untuk uniknya kali ini kita nak bagi bukan sekadar memperagakan tetapi kita nak pelancong ataupun orang-orang awam yang rasa nak mencuba so jadi di hari ni kita bawa my um, kata tim majlis sajilah ni adalah untuk uh, fokus dan menceritakan sikit tentang sampin penggunaan sampin saya difahamkan sampin ni lelaki pun sinonim lah perempuan pun ada juga so saya minta uh, di sana cerita sedikit uh, tentang sampin bagi salah satu pemakaian bagi busana Melayu uh, mengenai pemakaian samping ataupun ikatan sam samping kita biasanya kita lorat orang biasa kita sebut kain samping tapi sebenarnya bahasa yang lebih tepat uh, ikatan kain samping ataupun kain uh, ataupun kain samping bukan samping uh, dia ada G di belakang oh tambah G ya uh. kemudian dia ada kita tiga 3 kategori pecahan ikatan kain samping yang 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 ditetapkan. Yang pertama ikatan jenis pancung. Ikatan samping jenis pancung. Ikatan samping jenis pancung ini adalah ikatan samping yang dipakai oleh sultan, raja ataupun kerabat istana. Ikatan samping pancung. Mulai yang kedua ikatan samping kembung itu dipakai oleh bangsawan-bangsawan ataupun rakyat-rakyat uh, yang bergelar dan yang ketiga ikatan samping lingkup ikatan samping lingkup ni ikatan samping yang dipakai oleh rakyat marhain yang tidak ada sebarang apa-apa gelaran ha, tiga jenis ikatan ini. Oh, Okey, so daripada sini pun kita boleh dapat falsafah budaya apa pemakaian kita tu ada daripada peringkat atasan sampai ke rakyat maklimat ok um, secara umum lah saya rasa di luar sana termasuk dengan saya kita tidak tahu mungkin ada pantang larangnya mungkin ada kesesuaiannya di mana perlu pakai mungkin ajalah boleh uh, share dengan kita uh, kalau dari segi pantang larang pemakaian kain samping ini kalau zaman dahulu ikatan cara pemakaian ikatan jenis uh, pancung itu tidak dibenarkan dipakai zaman dahulu lah baik itu hanyalah ikatan yang dipakai oleh raja sultan ataupun kerabat Bangsa, diraja bangsawan kan ya masawan. tapi sekarang ini uh, semua itu telah di maksudnya boleh dipakai dan diperkenalkan uh, kepelbagaian budaya ini kepada semua lapisan masyarakat kemudian kalau yang tak boleh dipakai sebagai penghormatan bila kita pergi majlis uh, yang mem membabitkan istana kain samping ataupun baju yang berwarna kuning itu kita elakkanlah uh, sebab memang itu adalah pakaian atau pewarna rasmi diraja. Pewarna rasmi diraja. Okey, terima kasih. Untuk sekarang ni, boleh uh, Tuan Haji uh, kongsi dengan kita berapa jenis ikatan samping yang ingin diperkenalkan pada podcast kita kali ini? Ikatan kain samping yang uh, selalu dan sangat terkenal dipakai di zaman kini ialah yang pertama ikatan janda uh, berhias. Okey. Kemudian ikatan fajar menyingsing uh, Teruna mencari jodoh Laksmana melamar Ikatan teruna Ikatan fajar menyingsing Itu ada ikatan-ikatan yang yang sering dipakai ada banyak lagi lah ikatan sirih susun sirih ombak beralun ada macam-macam lagi lah dan banyak tapi yang paling senang dan mudah untuk dipakai ialah uh, janda beriah kebanyakan orang dia akan pakai ikatan janda beriah Kemudian untuk tata cara pemakaian uh, kain sampin ni dia ada tata, tata cara dia yang tersendiri, dia punya peraturan-peraturannya. Ah uh, uh, sudut uh, kepala kain tu di sebelah mana kita nak letakkan ada maksud-maksudnya yang tersendiri. Okey, so sekarang ni kita dah sampai ke satu masa iaitu kita akan uh, melihat demonstrasi bagaimana uh, nama-nama samping yang sebut uh, ikatan tadi pun sangat penuh falsafah lah kita kata nama-nama uh, bahasa Melayu kita ni oh, memang sangat menarik so kita berehat sebentar selepas ni kita akan pergi ke sesi demo alright terima kasih